perkara yang saya ingin lakukan pada tahun 2018 ialah saya ingin mengeluarkan satu produk yang saya rasa dapat membalas jasa-jasa peminat saya. Saya akan mengeluarkan produk kesihatan saya iaitu berjenama Adra, iaitu semuanya daripada hasil ladang saya di PKPM Lancang Pahang. Saya mempunyai 175 ekar tanah dan saya mengusahakan dua tanaman iaitu nangka madu jenis J33 tekam yellow dan satu lagi ialah durian Belanda. Dan daripada durian Belanda inilah saya ingin keluarkan produk saya yang berjenama Adra.